Hai semua orang, hari ini Jimmy TV nak ajak hampa semua untuk makan buffet di hotel. So apa kata kita semua try Eat All You Can Treasure of the Sea a la carte buffet dinner Salmon Madness di Eastin Hotel Penang. Sajian buffet ini memiliki lebih daripada 50 hidangan yang mempunyai carikan utama iaitu ikan salmon. Antara menu ikan salmon yang disajikan pada buffet ini, okey, nak terbelit sikitlah lidah-lidah dia. Rock Salt Baked Salmon with Porcini Cream, Smoked Salmon Traditional Gravlax, Kiok Salmon bersama sirap nenas dan palm sugar, Blacken Salmon with salsa kacang hitam dan Smoked Salmon Terrine with petite herbs and radish salad. Ha, terbelit lidah cek nak baca menu-menu ni semua. Alah, saya tak makan salmon lah. So macam mana ni? Don't worry guys, selain daripada hidangan salmon tu, ada macam-macam lagi hidangan yang disajikan dalam buffet dinner ni. Okay, seperti yang kalian boleh tengok dalam video ni, daripada pembuka selera ataupun appetizer, ada macam-macam pilihan. You guys juga boleh datang ke segmen action stall di mana chef kita akan sediakan masakan-masakan panas seperti char kway teow, yimmy, lala omelette. Selain itu, ha ni tengok ni, ada macam-macam. Ada sup semua untuk appetizer, ada kebab ayam. Hai, pasal apa lah aku duk kena edit video time-time aku duk lapar ni. Okey, nampak tak periuk-periuk ni semua daripada susun? So kat sinilah mereka letakkan sajian utama. Okey, jom kita tengok apakah sajian utama yang dijamu dalam buffet dinner ni. Tengok ni, nasi biryani, lepas tu ada rendang ekor, lepas tu ada daging masak apakah, lepas tu ada ayam, lepas tu ada kambing vindaloo, lepas tu ni itik masak oren macam manakah. Yang ni daging tapi tak ingat dia masak apa. Sedap jugalah. Dan ha, udang penada. Okey, lepas dah makan semua kenyang-kenyang, of course lah kita nak cuci-cuci mulut kan. Okey, nak habak kat hampa, Eastin Hotel punya dessert memang kelas, memang sedap. So ada macam-macam pilihan dessert yang macam hampa boleh tengok dalam video ni, macam-macam jenis kek, ada pie, ada puding roti. Hai, sedapnya. Pasal apa lah aku duk kena edit video time aku lapar ni. Ha, nampak? Aku mai kat sini, depa pun nak ambil gambar kat sini juga. Okey, sinilah area action chef yang saya cakap tadi tu. Ha, dekat sini you all boleh minta para chef untuk sediakan macam-macam makanan panas seperti kimchi hot pot with clams and ramen noodles, clay omelette dan char kway kak. Sempoi lah boleh rasa. Okay, you ni yang selalu pergi family mart kan? Tak, bukan orang lain tu. Bukan lah? Tapi macam sama. Nampak sama, suara sama tapi bukan. Oh, bukan. Okay. Bye. Okay, di sini kami nak ucapkan tahniah kepada Eastin Hotel Penang kerana telah mengorak langkah untuk mengadaptasi hidangan ala buffet dengan menepati kehendak SOP yang telah ditetapkan. Hiasan yang cantik ni untuk Mid-Autumn Festival. Okey, tak lama lagi, Eastin Hotel akan menawarkan jualan mooncake yang sedap dan halal. Ha, jangan lepaskan peluang ini. Check out Facebook mereka, okey? Okey, it's makan time. Terima kasih kepada semua yang telah menonton video ini dan kami berharap hampa dan kawan-kawan dan adik-beradik semua mai buat booking untuk menikmati hidangan dinner buffet Salmon Madness hanya di Eastin Hotel Penang. Bye semua.
Station. Jangan lupa like,